Kalau dulu, tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, perasan tak, orang Melayu pada hatta tahun 80-an, 90-an, dia panggil hubungan di luar nikah sebagai apa? Zina. Betul ke tidak? Tapi nampak tak evolusi dia? Perkataan zina itu dah tak berapa digunakan, tetapi mereka gantikan dengan hubungan luar nikah. Betul ke tidak? Kalau di kedai-kedai, supermarket, hypermarket, mereka ada satu section dipanggil sebagai non halal. Bukan non muslim, tak ada section non muslim. Dia ada satu section non. Kenapa nak guna non halal? Guna je lah perkataan haram. Sama je kan? Malahan dari segi ekonomi, sekadar menggunakan perkataan haram itu jauh lebih menjimatkan, kerana non halal memerlukan 8 huruf, haram 5 huruf. Dari segi kos nak letak perkataan huruf itu sendiri lebih murah, ekonomi lebih murah, cost efektif. Betul ke tidak? Tapi kenapa kena letak non halal? Sebab kena ada juga perkataan halal untuk disensitivekan, untuk menjadikan sesuatu yang sensitif itu jadi tak sensitif. Dulu tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, nak kata pegang tangan, contoh masyarakat bangsa saya, tak ada orang kata saya bukan bangsa Cina. Tak boleh. Hatta mereka tak mengaku saya bangsa Cina pun, saya boleh apa? Bangsa Cina tu bukan milik dia. Cina tetap Cina, Melayu tetap Melayu. Sebab bangsa bukan saya pilih, Allah jadikan. Contoh, bangsa saya pergi ke Hong Kong. Tahun banyak kali dah, Alhamdulillah. 2018 saya pergi 4 kali, 2019 saya pergi 2 kali. Maka datang seorang perempuan dengan ibu dia. Nama perempuan tu Winnie. Bukan Winnie the Pooh, Winnie. Maka dia datang melawat masjid, dan qadar Allah saya ada di situ. Volunteer di situ panggil saya. Dia kata, Brother Firdaus. Dia cakap dengan saya Cantonese lah. Kan nanti saya cakap Cantonese korang tak faham pula, tak ada subtitle. Maka dia kata, Brother Firdaus, you tolong handle. Okay, saya handle, no problem. Maka dia datang jumpa. Soalan dia tanya kepada saya, saya tak kenalkan saya sebagai Firdaus sebab Cina dia susah sebut R. Betul tak? Kalau durian dia panggil apa? Dulian. Rambutan? Lambutan. Kalau namanya Rina, dia jadi Lina. Betul ke? Dia R jadi L. Tak apa. Lidah lain-lain. Okey, lidah lain-lain. Tak apa, tak salah. Jadi saya tak nak kenalkan diri saya sebagai Firdaus. Sebab kalau saya gelarkan diri saya Firdaus, dia akan panggil siapa? Fei Tao. Tahu tak Fei Tao tu apa? Fei Tao dalam bahasa Cantonese bermaksud kacang gemuk. Tak best. Dah lah, saya bukan gemuk. Dia panggil saya kacang gemuk, mana boleh. Jadi saya gelarkan diri saya Wong, sebab nama keluarga saya Wong. Okey? Saya biasanya kalau kenalkan dengan orang Cina, saya akan panggil diri saya Wong Wai Hong. Sebab nama saya Firdaus Wong Wai Hong, bukan Wong Fei Hong. Wong Wai Hong. So mereka nak panggil saya Wai Hong ke ataupun Wong ke, okey, tak ada masalah, tetap orang yang sama. Jadi dia tanya saya. Ini baru poin yang pertama. Dia tanya saya, Mr. Wong ah? Ngosong Malay ah. Sorry, terlupa. Saja je nak tunjuk yang saya masih Cina kan. Dia kata, saya nak tanya you, macam mana Islam boleh sebati di dalam nilai orang Hong Kong? Macam mana Islam boleh sebati di dalam nilai orang Hong Kong? Maka saya tanya dia, maksud kamu nilai orang Hong Kong ni maksudnya nilai orang Cina betul? Sebab majoriti orang Hong Kong adalah berbangsa Cina. Ada yang kata, ya betul, maksudnya nilai Cina. Saya tanya dia, awak rasa nilai Islam banyak bersamaan dengan nilai orang Cina ke ataupun banyak tak sama? Susah nak sebati. Dia kata, mahnya susah Islam kata itu tak boleh makan, lepas tu tak boleh paktor. Tahu paktor? Dating. Kan tak boleh bersekedudukan, tak boleh minum arak, tak boleh makan ini, tak boleh makan itu, macam-macam Lepas tu mau pakai banyak panjang Saya kata, okey tak apa, saya terangkan. Saya kata yang pertama, hari ini orang Cina saya kata, perempuan Cina lah saya kata,
Saya bagi tahu, hari ini perempuan Cina, saya tanya dia, bukan tanya kepada tuan-tuan perempuan. Sebab saya tahu tuan-tuan perempuan semua tundukkan pandangan, alhamdulillah. So saya tanya kepada dia, hari ini awak tengok masyarakat Hong Kong, Cina, mereka pakai baju skirt pendek ke skirt panjang? Dia kata skirt pendek lah. Kalau boleh pakai sleeveless yang tak ada lengan. Saya kata itu nilai Cina ke nilai apa? Dia kata nilai Cina. Saya kata tak. Ni mak awak ada kat sini. Tanya mak awak. 80 tahun lepas, 60 tahun lepas, 50 tahun lepas, adalah sesuatu yang tak boleh di luar jangkauan pemikiran orang Cina pada waktu itu untuk perempuan memakai sesuatu yang pendek. Dan perempuan, pakaian kebiasaan dia, nilai dia pakai adalah lengan panjang, skirt panjang. Ada tengok cerita Yip Man tak? Isteri dia pakai apa? Kalau tengok cerita Cina lama, Maharaja dulu, perempuan pakai apa? Dia pakai seksi. Tak ada. Tak dibenarkan. Sebab orang Cina, nilai ketimuran dia adalah dia tahu apa itu malu. Saya tanya kepada dia, hari ini orang Cina, dia masih ikut nilai Cina ke ataupun ikut nilai Barat? Dia sendiri, mak dia tolong jawab. Mak dia jawab, Barat. Sebab mak dia pakai sopan. Sebab mak dia, saya kata, you kata dalam Islam tak boleh nak bersekedudukan sebelum kahwin. Kalau tak bersekedudukan, macam mana mau kenal? Saya kata, you tanya you punya mak, masa dia kahwin, ataupun nenek you, belum sampai 100 tahun, adakah sesuatu ini benda normal? Jangan kata bersekedudukan, nak pegang tangan pun sesuatu yang ditegak dalam bangsa Cina. Tanya mak you. Dia kata, betul-betul, saya dengan bapak dia pun tak ada faktor punya. Kami kenal, kami kahwin. Bahagia juga sampai sekarang. Saya tanya, aunty, you setuju tak? You punya anak, Winnie dia bersekedudukan baru kahwin. Oh, tak boleh, banyak rugi, macam-macam. Saya kata, nampak tak? Sekarang ni saya nak tanya, bangsa Cina dulu, jangan kata nak pegang tangan, jangan kata nak bersekedudukan. Tetapi bangsa Cina dulu, kalau lelaki dan perempuan yang belum berkahwin ditemui berenda-rendaan. Tahu berenda-rendaan? Berdua-duaan lah. Warna renda buna nara anjing. Berenda-rendaan. Maka apa yang berlaku? Hukumannya ialah kedua-dua mereka, satu tu dia akan masukkan dalam reban kandang kinzir yang kecil tu. Setiap seorang ada satu. Lalu mereka kedua-dua mereka akan direndamkan di dalam sungai ataupun laut sehingga lemas. Itu khalwat. Lalu sebenarnya banyak perbincangan kami panjang, 3 jam, 2 jam dekat masjid. Kemudian sebelum saya balik, dia datang lagi ke masjid lain, 3 jam. Total 5 jam kami berbincang. Tetapi apa yang saya nak bagi tahu ini, tuan-tuan dan puan, hari ini bangsa Cina dah tak berapa ingat akar dia, kerana dia telah dinormalkan untuk mengikuti nilai Barat. Sebab nilai Barat datang mempromosikan nilai mereka sendiri. Dan hari ini golongan LGBT, mereka mempropagandakan nilai mereka sehingga orang terima, menjadikannya sesuatu yang biasa. Alah, engkau janganlah macam tu. Apa salahnya orang nak gay? Hak orang kan? Dulu nak bercakap pun jangan lo. Kalau dulu bangsa Cina nak bercakap pasal, oh, saya dating, saya duduk sama satu rumah dengan saya punya boyfriend, dulu jangan cakap. Tapi bagaimana perkara ini dibawa oleh Barat? Saya tak anti Barat ya. Saya tak anti Barat. Banyak nilai baik, ada sedikit yang tak baik. Yang kita nak attack sekarang adalah yang kurang baik. Tapi hari ini, seseorang itu dikira sebagai kolot kalau dia terus kahwin tak pernah bersekedudukan. Nampak tak bagaimana benda itu berubah? Sebab apa? Sebab ini tuan-tuan kena dengar. Sebab orang yang mempercayai nilai-nilai itu, mereka percaya nilai itu adalah nilai sejagat yang perlu diterima oleh semua, maka mereka berusaha sungguh-sungguh untuk mempropagandakan nilai songsang itu. Balik kepada kita, kita percaya nilai Islam betul tak? Terbaik ke tidak? Kita promote tak? Kita tak promote. Bila kita kurang promote, orang lebih banyak promote. Akhirnya, kalau saya tanya adik-adik kat depan ni angkat tanya boleh tak? Berapa nama sahabat muda yang adik kenal? Amir tak ada masuk dalam senarai. Kenal tak siapa Abdullah Ibn Abbas? Tak kenal. Kenal tak siapa Abdullah Ibn Umar? Tak kenal. Kenal tak siapa Abdullah Ibn Mas'ud?
Tapi tanya mereka, kenal tak siapa ejen Ali? Tuan-tuan dan puan-puan, sebab kita anak kepada Nabi, kepada sahabat Nabi Abdullah Ibn Sa'ad, anak kepada Sa'ad Ibn Abi Waqqas. Dia menceritakan, dia kata, dahulu sewaktu kami muda, kami kecil macam ni, kami diajar oleh bapa-bapa kami ini tentang sirah Nabi sebagaimana kami diajar tentang Quran, sehingga mereka mengenali semuanya. Sebab kita tak bersungguh-sungguh dalam nilai untuk mempropagandakan nilai. Ni first thing mereka promote. Cakap pasal gay. Kita cakap pasal Islam tak? Sehingga jadi biasa. Nak cakap pasal Islam pun, malulah bro. Yes, you malu, mereka tak malu. Mereka jauh jadi ke depan. Nampak my point? Terus tuan-tuan dan puan-puan, berapa ramai kita cakap pasal Islam sehingga topik pasal Islam menjadi normal bersama dengan kawan-kawan kita yang belum Muslim. Jangan kata yang belum Muslim, sesama Muslim pun kalau pergi melepak minum teh, kita nak cakap pasal Islam pun, tak apalah, dekat surau masjid je lah kita cakap. Kenapa hanya nak cakap Islam di masjid dan surau saja? Di luar pun kita Muslim. Nampak? Inilah yang disebut, yang telah disebutkan oleh Umar Ibn Khattab terlebih awal, 1400 tahun yang lampau. Dia kata, aku risau akan datangnya suatu hari di mana orang Islam malu dengan keislamannya, tetapi orang kafir berbangga dengan kekafiran dia. Inilah hari ini.